Okey. Eh tu yang masuk yang biru dulu. Ya. Biru. Ya ya. Ah ni kita nak beza ya. Eh. Durian kaki penipu, kaki kecing. Tengok ni eh. Jadi berapa tau? Ya, 2 kilo. 2 kilo. 2 kilo. Okey. 3 kilo setengah. 3 kilo setengah. 2 kilo. Ini lokasi sitaan ni dekat Jalan Wang Kadir 21. Yang biru ni Jalan Wang Kadir 2. Belakang pasar. Yang ni Jalan Wang Kadir. Depan pasar. Cina naik van tu. Belilah. Memang kawasan orang kaya tapi kena tipu buat apa?